Kita buat macam biasa Jumaat sampai Senin. Kita pernah habis sebab kita dah PKP lama kan. Masya-Allah. Kita sama mana <tega> buat habis exam tak mahu terpaksa. Exam wajib tak lari. Ha? Oh ya sebab ni bukan syariah, legal legal. Legal documentation. Ni lawalah. Jawab macam tu lah. Betul tak betul kira ni? Lah. Tapi kalau siapa ada anak, bagus. Ambil law ni. Ambil law. Campur aduk yang syariah. Sebab kalau kita tahu law banyak, senang nak hidup. <laughs> dia dia latih kita baca dokumen. Kita punya penyakit orang Melayu ni, dia malas baca dokumen tu je. Orang suruh pergi rumah tak baca. mana sayang? Sayang, sign. Eh? 10 minit siap. Itu bila bergaduh, tu masalah mana kita ada baca nak masuk bila bedah pun tak baca dah doktor bagi sign oi eh, budaya kita itu yang jadi jadi masalah kita tapi kalau asatizah kita dia kita tak payah anak pun tak ambil pun degree law apa ni dah kita terlewat dah nak ambil tu 6 tahun tapi kalau siapa yang you know, dia orang yang minat syariah dia habis contoh dia degree ada sambung law bagus eh ataupun dia master tu LLM ke kan eh? legal punya financing ke, criminal ke. Dia, sebab apa? Dia melatih orang syariah ni faham dokumen. Oh, itu yang bagus. Jadi kita ni boleh baca dua bahasa. Bahasa Inggeris boleh, bahasa Arab boleh. Jadi kita nak bercakap. Senang. Sekarang ni kan kadang kita bercakap bahasa syariah. Oh, liga langgar macam tu. Ya? Bukan kata liga ni betul. Tapi paling kurang kita tahu. Oh, yang mana kita bahasa-bahasa dia. Michelle, discretion dia ada term-term dia yang bila kita baca tu oh, kita boleh tolong masyarakat ramai uh, ulama ambil law sebab nak serve syariah sebab law ni dia ajak kita lebih lebih disiplin lebih minda tersusun bukan kata dia betul tapi uh, syariah ni fiqh kita ni dia tak susun macam law tu ada rabak macam itulah kita kena susun elok-elok so, siapa yang ambil law ni sangat bagus Dulu kita ada kata lock right? kafir. kafe lepas tu Itu zaman dulu dululah zaman. <laughs> zaman tok, tok ayah kita tu tak apalah. Repa, itu mereka itu isytihad mereka. Tidakkan umat tu lah maka sahabat. Alamku maka sahabat tu malah tu selalu amalkan. Ya, eh, faham, Kita tak tak mau kacau mereka. Tapi itu tuntutan zaman. Ha? Allah, macam Dr. Amsata Abu Undah dia ada di Gelilo. Dr. Abu Hassan Syahatat. Seorang pakar. Dia ada degree law, da, master law, PhD pun law. Syariah pun dia ada. Ya. Jadi, kampung kata sangat bagus. Kita belajar apa framework, kemudian macam-macam. Law ni macam macam kita nak selesaikan isu tanah. Kita tak boleh bincang secara macam kedah. Isu tanah ayak, berubut. Sekarang segi fekah, semua boleh minum. Anas syurakat, fisalah. Maksudnya, siapa nak minum tak ada masalah. Tapi sekarang ni, dia melibatkan apa dia hak, pemilikan apa dia negeri, dia punya sempadan dia, ukuran tanah dia. Jadi, fekah tu perlu disusun dalam wajah yang baru. Kalau kita pi ikut buku fekah saja tak tengok undang, jadi macam penceroboh tu, dia dia nak buat ahliak lemawat, tapi kena tangkap atas nama penceroboh. Kalau ikut fekah tu, boleh, boleh running lagi lah, masuk tanah kosong, jadi bila kita pungkak tanah, jadi milik kita. Tiga ah, tak boleh. Sebab tanah tanah kerajaan. Mana kita boleh langgar. Ha, jadi ini adalah kelemahan kita. Saya, semua yang terlibat yang tak mau baca buku loh, lembagaan misalnya. Umur kita kena ke, baca. Baru kita nak faham syariah tu macam mana. Dia nak bergerak dalam sebuah regal. Ha, jadi kontrak-kontrak sosial kita kena explore. Bukan kitalah, mana jelasnya akan datang ni. Eh? asal yang muda-muda, yang baru habis SPM, mereka kena tahu dah apa yang kena belajar. Lepas tu, Bahasa Inggeris, SARA, Matematik sikit, Law sikit, kan? Bahasa Ekonomi sikit. Jadi, dia, dia boleh bantu banyak orang. Sekarang tengok, orang skamer. Banyak, gila. Tak tahu nak kata skamer. Penuh skamer. Yang kena tipu semua orang kampung. Yang jual produk tu, ustaz-ustaz. Ustaz, Ustaz dia tengok tu je. Ah, tak ada babi, tak ada rak, tak ada judi. Kita kira hal eh. Dia tak tengok dah entiti syarikat tu macam mana. Uh, dia panggil apa? Financial statement. Ustaz, dia tahu lah. Financial statement tu macam mana. Jadi kalau kita nak, contoh jadi penasihat syariah, kita kena pandai lah baca financial statement supaya tidak ada salah laku uh, wang di sana. Bila kita masuk sebuah syarikat yang ada masalah kewangan, Orang tengok apa ustaz pi handle apa syarikat yang ada penipuan. Salah laku. Patutnya kita bila kita jadi penasihat syariah kita baca dulu financial statement dia. Audit dia okey tak okey. baru kita pi pegang nasihat syarikat. Tidak kita kita tak kena tapi nama image tu tak bagulah. lah anak ah, nak kita kita kata kita hanya handle produk syariah. <coughs> tapi tiba-tiba syarikat tu kena serang. Tengok-tengok penasihat siapa dah? Si fulan, si fulan. Kita pun kita, orang tak kata apa tapi orang kata, ustaz ni tak suka dek. contoh orang kata tu. Apa pi terima. Jadi, itu ilmu yang disebut oleh ulama, ilmu-ilmu dunia yang membantu kita faham syariah. Hah? itu disebut oleh Syaukani. Terdapat ilmu-ilmu dunia yang kita belajar, kita akan faham syariah hari. Lah ni itulah law, accounting, business, ekonomi. Sebab kalau kita tak masuk bisnes, kita akan kita cerita mu'amalat dalam bentuk dunia yang terawang-awang, maksudnya Jalan kitab je lah, dia jual himar apa tu Tapi dalam bisnes, lain dunia bisnes Penjualan macam ni, penjualan macam tu Bukan dia jual macam apa kita sekarang ni Kita produk, biasalah produk Kelapa sawit, besi, logam Lepas tu, transaksi berlaku dengan pantas. Kadang-kadang, satu minit ni lah. Lepas ni akan berlaku, dia panggil apa sistem tu, dalam masa kur kurang daripada satu saat ke tiga saat. Sejak, berlaku jual dan beli dalam masa beberapa saat. Dia pecah-pecah. Maknanya kalau kita jual pergi sebelah, beli pergi sebelah. Itu dia. Punya. Tadi anak kata, Okey je jualan macam tu sebab apa? Apa? Seorang wali Allah di zaman Nabi Sulaiman dia dia pindahkan istana dalam masa sedetik mata. Eh? Dan benda tu berlaku. So kalau ada teknologi yang boleh memindahkan barang dalam masa tak sampai 10 saat, apa masalah? Sebab di segi syariah punya kebiasaan, praktis dia ialah barang tu mesti ada dulu sampai pembeli tu dia menanggung segala liability. Ha, kalau rosak dia tanggung. Tapi dalam masa satu tu boleh tak pembeli tu dia menanggung liability tu. Ha, yang tu yang menjadi isu di kalangan uh, ulama syariah. Banyak lagi ya. Macam-macam. Kita ada create dah e-wallet. Ana kita e-wallet kita tak go jelah. Kan? Macam mana kita nak create syariah. Benda syariah tak tolak benda, benda Bagus. Bukan ada penipuan apa pun. Okey, line clear. Cuma, mereka tengok apa kontrak dia, kordon ke wakalah, macam-macam itu semua term-term je, cuma point ialah, perjalanan dunia berlaku dengan cepat itu belum masuk lagi oh, apa, suku apa dia, forward kemudian, apa, option penjualan hak barang tak ada, semua bergantung kepada apa dia, kawalan-kawalan harga oh. jadi itu dunia sebenarnya tapi kalau kita baca fiqh mu'amalat lama, dia bagus. Dia bina asal. Contoh tak lebih daripada haimar, beli kurma, beli bijirin, yang kita pun tak nampak. Contoh haram. Macam kita baca ayat dokolah lah. Berapa? 500 ritlin. Ritlin Kita hayam tak tahu ritlin tu apa. Orang Iraq tak tahu dah habis dah. Kita guna sentimeter kita guna apa apa dia liter seratus apa seratus tujuh puluh liter mana botol ni satu liter tak eh, besar ni lah eh, seratus tujuh puluh botol eh. baru kita nampak tapi kita masih duk guna istilah-istilah tu yang menyebabkan oh, orang pun tak faham orang lari sebab tu kita kewajipan ahli syariah insyaAllah dia menguasai ilmu semasa kita bukan kata nak pakar tak tahu maksud maksudnya dia tahu apa dia supaya orang tidak terlibat dalam hal dah haram gitu dalam soal legal, soal kontrak, soal perniagaan. So siapa-siapa yang terlibat dalam apa ni mesti Bisa -bisa exit, dia khusus. Macam Ustaz Aziz, dia berapa kali khusus Ustaz Ezid? tak bulan pula ha? apa ada khusus ah. Dia kena tahu sebab benda produk, bau saja, sentiasa bau. Ini orang buat emas pula. Macam-macam orang jual emas, tapi kena check juga lah. Emas macam mana? Saya pun baru ni join satu syarikat tu nama Lariba dia bagus. dia orang kata apa dia dia tahu semua syarikat yang bohong <laughs> yang mana tak fulfill syariah sebab dia kita tak boleh tengok uh, sebuah syarikat syariah tu nama Islam itu jenayah lah di dalam promotion hatta halal jakin pun tak bagi kita guna jenama sunnah macam duk isu topi sunnah tu tu salah tu sikit etika tu nak jual topi jual tapi jangan buat klaim sunnah Jekim tak bagi. Kita dia panggil apa? Promotion barang atas nama sunnah. Nanti akan berlaku kerosakan kata sunnah tu. Semua orang klaim sunnah. Campur kurma, campur zabib, campur rambutan. Ha, inilah makanan sunnah. Minum-minum pering kepala. Dari segi fekah, dari segi fekah, orang yang buat makanan macam tu, kena doman. Nah, dia sebab, dia sebut dalam kitab Al-Mabsud, Fiqh Hanafi dia kata apa? Siapa yang bagi makan zabib, kurma, dia campur macam-macam. Muda orang tu kena sakit. Jadi, <tuk> Al-Dhaman ala as ah. dia, benda tu bukan makanan sunnah lah. Kalau tak, tak ada lah ulama. Buat <tuk> main misal, makan kurma. Kan, kan proses yang botol-botol. Botol cantik. Dimasukkan sekali dengan apa uh, bunga yang wangi-wangi dia buat. Laparan lah. Lepas kurma. Kemudian kayu jengkeh pun masuk juga. <laughs> itu kalau ikut kaedah medik ubat pun yang bagus macam kurma pun madu lebah dia bagus masa sikit je banyak tak tak, dia ubat -ubat ini bagus lah ubat-ubat supplement ni dia panggil yang fa'u qalilan wa yaduru katsiran ada orang minum minyak zaitun satu botol ada dia kata minyak zaitun ni ubat jadi dia fikir bila minum satu botol tu dia akan meloloskan semua saluran-saluran darah itu melingkupkan bau pinggang Orang ambil zaitun ni minum satu botol aja. Ada ada orang nasihat anak tu. Ustaz kalau ni ada kes, dia depa semua kes. Okay. Dia tu nak bedah jantung dah, dia minum satu botol. Tak jadi bedah. Ada bijak, memang jadi bedah kut, dia bati kut, tak jadi Jadi ini yang menjadi masalah kepada kita bila kita masuk ke dalam sebab dunia sekarang ni tak macam dunia lah Atau kita nak simpan duit dalam bank pun kalau lebih daripada 20 ribu, bank panggil main siasat takut ada money laundry oh, semua orang kata apa dalam bentuk sistem so, kita kena baca sikit bukan kita tahu kalau tak tak mau baca kita tanya orang ni aku buat ni okey tak ni ada masalah tak ah, jadi benda-benda macam itulah kita kena kena teliti faslun fi nahyi an ahli syai'an ah yang ni benda yang sangat bagus wa idha nuhiya an ahli syai'aini bila kita dilarang dengan salah satu benda dia asal halal tapi kalau kita pilih satu yang satu yang haram. Kana zalika nahyan 'alal jam'i bainahuma maka tak boleh gabung. Kalau tak gabung boleh gabung tak boleh. Ada ipak mak menakan. Kawin dengan seorang perempuan ya dia ada anak saudara cun pula. Mak menakan cun dah yang mak saudara anak saudara lebih cun lagi. Masa kenduri baru jumpa. Wih anak anak saudara anak saudara kamu Ha, dia saya. Allah. Nak kahwin nak? Dia nak kahwin boleh sebab bukan nak melakukan. Betul eh. Cuma gabungan tak boleh. Wa antajma'u bainal ukhtain. Jadi dalam hadis dia larang bainal ammatain. Khalatain. Quran disebut ukhtain maksud dia maksud adalah bergaduh lah mak melakukan dengan anak lelaki. Jadi bila benda tu confirm bergaduh dia diharamkan. Bila berkahwin sama ada dia bercerai ataupun bila mati. Dan banyak lagi contoh lah yajuuzu fi'lu ahadihima. Salah satu kita boleh buat. Wa qalatil mu'tazilah, Mu'tazilah ni dia faham dari segi falsafah. Jadi dia apa dia, dia menolak term saja tapi segi mak partikel sama aje. Yakunu hada annahyan anhumah. Dia kata dua-dua lah haram. Sebab kalau tak haram dua-dua, tak terlarang lah dua-dua orang kata. Jadi, dua-dua tu haram tapi kita boleh buat salah satu. Ini dipanggil khilaf lafzi sahaja. Fala yajuzu fi'lu wahidi minhumah. Kalau kita kata, satu saja haram, satu halal, kita boleh buat. Tak boleh kita, apa dia, makna dia, tak boleh kita tak tak buat. Kena maksudnya kita, kita tidak dilarang untuk melakukan perkara tersebut. Jadi, Uh, Mu'tazilah dia tak mau macam tu. Dia kata, kalau benda tu haram, haram dodo. Halal, halal dodo. So, sekarang ni kita tak boleh kumpul, jadi dodo haram. Cuma diberikan keringanan, salah satu tu kalau kita buat, tidak mengapa ni, dia panggil Yahtilaful Al-Fas. Banyak dalam kes Mu'tazilah dalam bab ni, dia, dia suka bergaduh. Pada natijahnya, hukumnya sama dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Wa dalilu ala ma qulna dalil ke atas apa yang kita katakan makna boleh berlakunya tahrimu ahadi syai'an. Makna dia kecuali kefahaman haram kita pegang definisinya wajib tinggal. Tapi macam mana haram ni kita boleh buat satu dan tinggal satu? Kalau haram-haram semualah. Jadi Mu'tazilah diambil daripada poin definisi. Tapi definisi tu hanya menerangkan tentang mahiyah hakikat haram saja dia tidak menerangkan tentang mahal mahal mutaaddidah cara kita mempunyai mahal mutaaddidah bukan satu tempat maksud mak saudara satu anak saudara satu jadi dia bukan satu tempat satu tempat ni contoh dia kita kata haram fi mahalin wahid seperti khinzir khinzir dia mahalin wahid makan minum jual semua sama aja nak pada khinzir tapi sekarang ni mak saudara satu perkara anak saudara satu perkara jadi haram tu dia tidak berlaku pada fi mahalin wahid fi waqtin wahid tidak berlaku pada satu zaman yang yang satu wa anna nahya amru bitarki kita terima bila Allah larang nabi larang Amrun bitarki maksud nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah taala menyuruh kita tinggalkan benda tersebut la taqrabu zina ai utruk az-zina tinggalkan zina makna yang sama Hakikatnya an-nahyu itu adalah al-amru. Tetapi al-amru bitarki. Kalau buat ibadah al-amru bil ijadi fi'li. Jadi dua-dua itu arahan. An-nahyu pun arahan, al-amru pun arahan. Cuma beza dia al-amru ijadul fi'li. An-nahyu tarkul fi'li. Itu saja. Kama kiasan. an-amru amru bil fi'li seperti mana arahan itu adalah kita kena buat ثم الامر بفعل احدهما لا يقتضي وجوبهما dalam apa wajib mukhayyar bila Allah Taala wajibkan kafarah kita tak wajib buat tiga-tiga salah satu daripada kafarah imma uh, e, faqr ataupun kita bebaskan 60 orang miskin e, bagi makan kepada 60 orang miskin ataupun kita berpuasa tiga hari dalam kafarah sumpah kalau zihar banyaklah 60 jamu 60 orang apa dia orang miskin. Jadi tiga-tiga tu diharuskan buat. Yang wajib kafarah, tiga tu pilihan. Itu yang namanya wajib mukhayyar. Jadi hanya haram di sini adalah al jamu. Jamu tu yang haram. Adapun adik perempuan ni halal, perempuan ni pun halal. Yang haram tu pada al jamu sahaja la yaqtadi wujubahuma tidak mewajibkan kedua-duanya. Wakadzalikal amru bitarki ahadihima la yaqtadi wujubat tarkihima. Tak mewajibkan kita tinggal kedua-dua. Boleh buat salah satu. Ha, ini yang dikatakan sebagai ah uh, wajibun mubahab. Wajibun mubham. Wajib yang kita tak tahu yang mana satu kena buat. Ha. Bila kita tahu bila kita buat? Haram yang mana kita tak tahu yang mana betul-betul exactly. Ain dia. Bila kita tinggal, ha, baru kita tahu. Nah, so, ini di antara konsep-konsep uh, yang berguna. Di pejabat pun kita ada macam tu konsep berkhayar. Minta nak, minta nak main pejabat pergi berapa? Pergi 8 ke kan, pergi 9? Seorang main pergi 8, dia balik ke 4. Seorang main pergi 9, dia balik ke 5. Atau balik ke 6. Berkhayar. Kamu nak pilih yang mana satu. Tapi tak boleh. Tak boleh pilih dua-dua. Al-jama'u bainahumah tak boleh. Kamu nak bonus ke? Kamu nak cuti. Saya nak dua-dua tak boleh lah. Al-jama'u bainahumah tak boleh. Pilih satu saja. Tapi kebaikan orang dia yang, yang apa dia kerajaan dia akan tukar kepada duit. Dia panggil apa istilah tu? Yang cuti tak ganti tu, dia bawa CCR. Kan? Oh, itu kaya tu. apa, gaji tinggi saja, RM50,000 ke RM70,000 boleh dapat. Itu bukan duit, duit hadiah hari. Duit cuti apa. Kan dia cuti lah. Ya? Swasta dia tak buat macam tu. Swasta dia wajib cuti. Dia wajib mu'ayyan tu. Eh. Tak ada mu'ayyar lah. Memang kena cuti. Siapa nak larat banyak duit, kerajaan boleh lah dia ada cukai. Swasta buat macam tu. Semua orang yang dia kerja overtime, dia dapat cuti. Dia mesti tak mau cuti. Duit lebih berguna lagi. Ha, yang tu dia antara, benda tu wujud dalam kehidupan kita, ya. Faslun fi anna fi dalalatin nahya alal fasad. Iaitu, dalalah dia maksud apa? Isyarah lah, signal, signal, Larangan Tuhan ini menunjukkan kepada apa? Benda tu butlan fasad. Makna dia dalam bahasa Allah, dia panggil invalid. Memang tak terpakai. Macam, seolah tak berlaku. Tak ada. Benda tak wujud. Tak sah. Bila tak sah, kita kena buat lagi. Kena buat lagi. Kalau dalam muamalat, kena buat kontrak baru. Ha? Tidak sah. Macam kahwin tak sah. Pergi mahkamah, dia farak. Istilah. Kita lah farak. Tapi sebenarnya, firak. Tapi dia buat macam mana dah. Term tu digunakan dalam apa bahasa Melayu dia bufarak. Ah. Ha. Asal mufarraqah. Ah ha. di tafriq. Imma firaqun wa imma talaqun bahasa Quran maksud dia sama ada firaq ataupun talaq. Tapi dah dah di di gazet dah jadi farak farak lah kita guna. Siapa dipisahkan sebab apa? Tak cukup syarat. Lam yastawfi tu wal arkan. Pasal apa? Saksi tak ada dua orang. Ataupun wali tak ada. Contohnya. Kalau wali ada, sah. Saksi ada sah. Ha, cuma, di segi liga je kena banyak denda. Itu je. Jadi kena beza di antara sah dengan salah. Salah, tidak semestinya tidak sah. Kita salah dalam sembahyang. Salah apa? Salah. Contoh dia, apa nama dia, benda-benda yang tidak melibatkan rukun. kita pergi baca Fatihah dekat rokok, salah lah. Tapi taklah batal lah, Semayang tersebut. Tapi kebanyakan orang yang tidak menjadi isu ni, dia dipukul sama rata. Bagi dia semua salah itu adalah uh, berdosa. Tak salah, tak semua berdosa. Kalau macam tu jenuh kita, lah agak bawa kereta laju, memang salah pun. Tapi masa kita dah bawa kereta laju tu, kira dosa. Dosa bila ada kemuntoratan, ah ha, itu baru ada dosa. Cakap kita terlebih satu yang tiga puluh, empat puluh. mati kita. Tapi segi law salah. Ha? yang kata macam tu pun langgar sedia. Duk tengok. Polis bawa laju kita. Lepas tu dia pasang tu kuat, kita tak kata apa. Lah. wan nahyu yadullu ala fasadil mahyi anhu bila larangan daripada syariat dia menunjukkan butlan benda tu terbatal fi qawli akthari ashabina mengikut pandangan banyak ulama syafi'i kama dikiaskan dalam isu apa yadullu ala yadullul amru ala ijza'il ma'muri bih seperti mana kita katakan ijza' ijza' maksud dia al kafi Siapa-siapa yang buat ibadat, cukup syarat dan rukun, dia telah menggugurkan tanggungjawab. Ijazah al makmur ai al-fi'li al-ma'muri bihi. Bila kita sembahyang, cukup 13 rukun. Ya. Ataupun istilah sebagian ulama sebut 18. Sebab dia asingkan tomak nina. Uh, dengan apa nama dia, rokok, sujud, atidah dan sopama dengan dia. Tiba-tiba dia, dia dia gagal dan dia meninggalkan satu rukun. Tomak nina. Dia rokok tapi tak ada tomat nilah. Ketika itu sembahyang dia memang dianggap tidak sah. Memang tak sah. Kata ustaz saya sembahyang lama tapi masa tu saya tak ada tomat nilah. Tak sah. Rukun ni semua saya tomat nilah daripada sujud. Cuma masa i'tidal ya, tu saya tak ada tomat Betul juga kesian dengan dia ada sembahyang tadi lama. Baca surah pun semua panjang-panjang. Tapi masa rokok tu tak ada tomat nilah. Tak sah juga tak apa -apa. Ha, itu dia panggil al-ijza. Dia fulfill, dia penuhi semua arkan dan juga syuruk. Thummah talafaha ula. Bergaduh pula, ha? berbeza pandangan. Faminhum man qala. Maksud pembatalan tu dia ambil daripada syarak kan, dia ambil daripada lurah. Itu saja punca kuasa tu. Yaqtadil fasada min jahatil wada'i fil lurah. Mengikut gaya bahasa. al wadain tu maksudnya orang Arab letak macam tu. Ja'lul lafzi iza'an lil makna. Maksud dia bahasa Arab letak hayawanun muftaris. Maksud dia al-asad hayawanun muftaris. Asad tu binatang buas. Dia memang dia letak itu dipanggil wad'un. So bahasa Arab dia letakkan larangan ni semua benda terbatas. Ah ada yang kata macam tu. Malah kalau tak datang Rasulullah pun memang macam tu. Butlan. Fa fa minhum wa minhum man qala yaqtadil fasada min jihati syar'i. Dak. Bahasa tak ada power untuk nak membatalkan apa-apa. Sama ada kontrak dan sebagainya. Yang membatalkan tu adalah syariat. So, Al-Butlan, kalau orang tanya daripada mana sumber? Butlan ni daripada syariat. Bukan daripada lurah, bukan daripada uruf. Ataupun seumpama dengan dia. Wa man wa min ashabina <said> man qala ada yang berkata al yan an nahyu la yadullu al fasad ada sebagai ulama syafi'i kata dia tak menunjukkan jadi perlu ada dalil yang lebih kuat Sekadar larangan tak ada al-fasad lagi haram je wa huqiyya an asy-syafi'i rahimahullah mayadullu alaihi ada riwayat tapi selalunya riwayat ini depa selalunya ambil apabila kes-kes tertentu misalnya imam Syafi'i tak membatalkan uh, jualan pada hari Jumaat masa azan Jumaat jadi depa ambil kes tu terus dia tamimkan ta kepada semua kes. Ah itu berlaku uh, galat uh, pada kefahaman. Jadi ulama pun dia ada salah faham mereka juga. Jadi tidak salah kita kata ulama kata kita mengajak tersalah sikit. Bila kita perbetul balik? benda tu tak ada apa. Biasa. kita cakap tersalah tu kita perbetul. Yang masalah tak mau perbetul duk kerah juga. Kalau ulama pun ada salah faham mereka terhadap uh, kefahaman syariah ataupun nas-nas Imam Syafi'i rahimahullah. Dan berlaku kepada penafsiran-penafsiran al-Quran. Misalnya Ar-Razi, Al Al-Imam Razi dia ada kesalahan dia juga. Bila dia menyatakan semua ayat Al-Quran yang kata'i ini kefahaman dia zanni. Tapi mungkin kita tak faham maksud dia tu. Tapi kita pegang yang orang kata apa? literal lah apa yang ditulis tu. Ha, yang tu kita pegang yang tu. Dan itu menunjukkan bahaya sebab bagi dia macam Quran ni tak ada kata'i langsung. So. Hanya subuh dia kata'i. Tapi kefahaman semua zanniat. Sebab dia kata ada dia panggil ihtimalan asyarah. Dalam mantik dia panggil ihtimalan asyarah. Dia ada masalah lurah, Luruh kan ada ada mutaradifan, ada mustara apa semua tu. Kemudian dia ada nasah, ada mansuh, ada taksis, ada majas, ada nakal. Banyak isu-isu yang menyebabkan Quran tu tak jadi khotai. Jadi pada kajian yang dibuat oleh saya lah. Dan ada ulama lain buat kajian juga. Kesilapan Ar-Razi, dia kata macam tu disebabkan dia melihat Al-Quran dalam bentuk perayat. Maksudnya dia baca ayat tu macam tu. Dia tidak membaca Al-Quran dalam bentuk Uh, apa nama qiraah syamilah. Maknanya ha, dia kita kena baca seluruh al-Quran, kita akan jumpa data dia. Apa yang Quran nak? Kalau kita baca Quran dalam bentuk dia panggil qiraah mujazaah, kita akan jumpa memang ni zanni ni zanni ni zanni ni zanni. Tapi kalau dikumpul al-Quran semua ayat yang berkenaan satu topik, kita akan jumpa kata ayat di sana. Ha, jadi al-Quran ada kata ayat dia. Tak seperti yang didakwa oleh Ar-Razi rahimahullah. Itu saja ulama' ambil satu apa? kritikan kepada dia bila dia sebut dalam usufi kita dia maksud Al-Quran ini dalalah zaniyah. Tak ada qata'iyah. Ha, itu satu benda yang uh, mungkin masa tu ada golongan yang terlampau syadid ke mungkin faktor zaman tapi dipulihkan semula kefahaman itu Al-Quran tak kala Al quran, -Quran ni semua zaniyah sampai tak ada langsung yang sepakat khilaf saja. Banyak ha, dalam Quran yang kita sepakat yang al-fas dia menunjukkan kepada qata'iyat yang tak boleh kita pertikaikan. Tapi orang falsafah dan ahli kalam dia terjebak dalam syatahat ini. Bagaimana Al-Quran ni semua zalniat. Ha? Kalau orang kata macam tu. Oh, Al-Quran zalniat semua. Yang kata ni akal. betul ya. Akal ada kata'i, ada zoniat. Begitu Quran ada. Sebab tu dia berbicara macam tu. Seperti mana akal ada kata'i, ada zalni. Quran pun ada kata'i, ada zoniat. Dan zoniat dia ada matlamat. Supaya kita ada rahmat, taisir dan sebagainya. Bukan uh, zoniat itu maksud Al-Quran tidak mampu untuk nak membuktikan maklumat. Itu kadang-kadang masuk dalam kepala otak ahli falsafah. Ha, itu ahli falsafah ni satu madrasah yang cukup lah tak ramai orang. Kalau ramai orang dia celaru sebab dia pun memang berfikiran celaru. Ya. Jarang kita jumpa orang falsafah ni dia tak celaru. bila dia masuk dalam Al-Quran baru dia dia taubat balik, dia dia okey balik. Wa huwa qawlu ta'ifatin min ashabi ani habi abi hanifata wa aktharil mutakallimin pandangan ni ada kau daripada mazhab hanafi dan juga ahlul kalam wa ihtalafa alqa'ilun bidzalika fil fasl oh depa nak urai ni apa sebenarnya kata-kata yang dinukilkan kepada imam syafi'i ni dalam nak menerangkan baina ma yufsidu wa ma la yufsidu apa larangan yang membatalkan muamalat ataupun ibadat dan larangan yang tak membatalkan jadi makna ada mizan dia sudah tentu kita melihat kepada kekuatan larangan kalau Allah taala larang benda tu dalam bentuk ada azab sudah tentu benda tu haram dan terbatal macam zina kita buat seorang tu buat kontrak dengan penzina dia bayar duit kepada penzina sudah tentu tak valid benda tu duit tu dianggap duit haram kita nak kata duit yang kita bayar kepada pelacur tu. Nak kata duit apa? Bagi mereka itu sumber sumber pendapatan. Itu bagi dia. Tapi bagi kita, kita tak anggap sebagai sumber pendapatan. Itu adalah haram. Harkas bul haram. Nah, banyak benda isu yang kita kena bincang dari sudut uh, perolehan. Misalnya, uh, wang jadi model, wang jadi artis, wang pemain bola, kita tak kata haram tapi makna dia setiap kes yang berlaku tu perlu ditakifkan, perlu ditakhrijkan. Kita kena justify. Apa ni? Perolehan ni kita nak kira apa? Bomo-bomo yang mendakwa dia boleh merawat. Kalau kita baca ayat syifa, dia tak mendakwa dia menyembuhkan, dia hanya merawat. Tapi dia bukan syifa tu beza. Kita angkat angkat kontrak dia atas ailat ke syifa? Ilaj, bukan syifat. Mana kita nak tahu orang tu sembuh tak sembuh. Kita kata ilaj. Jadi ini di antara Naha Rasulullah SAW Anhalul Lepang Kahin. Bawa-bawa yang guna jin. Mereka rawat. Itu termasuk dalam larangan. Lepas tu apa lagi? Banyak pendapatan-pendapatan. Sekarang ni. Orang yang kerja di kilang-kilang Arak. Tapi kilang Arak sana dia ada surau. Sebab dia tahu ramai orang Islam kerja di kilang Arak. Dia, dia buat surau masa sebab dia tak minum arak dia, dia hanya proses arak jadi benda tu memang kalau kita nak tak mau fikir kita kata haram lah. kalau kita nak fikir kita fikir wish masuk dalam negara mana negara Malaysia ke negara lain kalau dia di Eropah macam mana? di Eropah ni banyak kita cuci pinggan Mem, mesti mesti cuci, kena cuci babi kita pergi kerja duduk belakang babi kena cuci arak kena cuci orang minum wine So macam mana pendapatan mereka? Di Malaysia kita kita memang fatwa satu Malaysia haram kerja tu. Bila tukar kerja lain. Tapi di Eropah ada keringanan di sana sebab memang, memang tak ada. Mana ada kita pergi hotel sana ada halal. Di Singapura pun memang kita tak makan di restoran hotel-hotel sebab memang semua ada di situ. Ha, jadi di sini kita melihat melihat kepada kekuatan larangan tu teramat. Macam rokok, rokok kita nak kata macam ni. Duit tu haram ke kan? dia halal? Fatwa kata haram. Kalau kita ikut fatwa, memang pendapatan rokok semuanya haram. Tidur buat macam mana? Banyak orang Mekah yang di -rokok. dia rokok. Jual sebab uh, di dari segi revenue pendapatan rokok selalunya dia menyumbang lebih daripada 50%. Dia jual macam-macam. Berai, ayak. Tapi yang paling banyak adalah rokok. Kita nak kata macam mana? Boleh kita buat. Dia haram tapi duit dia harus. Kau macam mana? Makna jual haram. Jual, jual harus. Mak makan tu yang haram. Bila mudarat. Maksud kalau dia makan tak mudarat tak apa. Oh macam-macam. Tak tu. Ni bukan fatwa ni orang ada yang ada, yang ada yang lah. Tapi telah digazetkan. mereka perak saja. Ah oh, yang kata makro kan. So bila makro dia masih harus lagi lah. Satu Malaysia ikut mazhab perak. Sebab tiga belah negeri warta haram. Jadi macam mana? Kalau kita kata haram, makna dia Ish, banyak benda nak kena picak. Mudah orang yang hisap rokok. Macam mana? Kita nak letak dia kategori apa? Adil ke, zalim ke, fasik ke? Mubtadi' ke? Boleh tak jadi imam? Dilantik oleh majlis agama jadi imam di surau atau majlis. Boleh tak jadi guru takmir? Adakah guru takmir diletakkan syarat tak hisap rokok? Mana? Tak ada syarat. Tak ada syarat, kita isok juga. Sejujurnya. Itu yang dikatakan fiqah. Mereka Maksudnya, kena fikir panjang. Sebelum kita nak mengharamkan satu perkara, kita kena betul-betul fikir apa kesan. Sebab benda yang paling mudah di atas mulut adalah mengharamkan. Itu je. Bukan ada... Tak dalil, tak apa. Kita apa? Kita ikhtiyaf. Pun okey dah. Tak sebut dalil, tak apa. Kita berjaga-jaga. Dulu macam tu dah banyak kau orang. Siapa oh, ni? ISB. Haram. Sebab, sebab apa dia bercampur? Senang je haram. Jadi haram ni tak perlu pada mufti. Semua orang boleh kata haram. Yang perlu ada mufti ni sebab nak kata harus. Mufti ni berperanan untuk mengharuskan, bukan berperanan mengharamkan. Kalau setakat mengharamkan tak payah muftilah. Lantik nanti kita jawab. Sebab orang pergi jumpa mufti, mana ada orang pergi jumpa mufti je nak dia minta fatwa haram? Tak ada. Semua pergi jumpa mufti, dia nak tahu kok ada ruang. Betul tak? Orang yang jumpa kita, macam kita lah jumpa doktor. Mana ada doktor, boleh tak tolong bagi saya sakit? Macam cerita piramid, oh, telefon pencuri. Tolong rompak rumah saya. Bini saya kena nak beli barang. Kali-kali rompak, miskin tu. Main dia Tipu boleh tiga kali ya? Nombor dua, nombor dua. <tipu> Lebih tiga kali orang tak percaya lah. Jadi ini yang, yang kita kata psikologi fatwa. Orang yang jumpa kita semua nak nak halal. Okey, bila kita kata benda tu haram, kita kena cari apa yang halal untuk dia. Itu cara fatwa. Kata orang jumpa kita. Benda ni benda ni haram. Kita okay, tak apa. Inta cari yang ni. Ni halal. Produk ni halal. Ni tak haram. Lepas tu kita tutup mulut. Dia terkapai-kapai. Sebab tu di antara uh, skill fatwa bila kita haramkan satu perkara, kita kena cerita apa dia punya alternatif dia, apa jalan keluar dia. Barulah orang boleh terima fatwa kita. Tapi bila kita sebut Bitcoin haram. itu apa nak buat apa? Tahu apa haram? Yang orang ni pakai buat lah. Apa lagi yang kita haram? Rokok contoh dia. Rokok haram. Okey. Lepas rokok haram kita nak kata apa? Betul orang isap rokok juga sebab kita tak create alternatif kepada rokok. Takkan nak suruh dia berzikir. Dia bawa bawa bas trailer 16 jam. Tak apa lah intal suruh berzikir. Hak suruh berzikir pun tak berzikir. Macam mana dia nak berzikir? Mana ada orang bawa trailer berzikir 12 jam? Paling kurang kita buatlah cerut. Cerut tak ada dah sekarang ni. Ataupun kita buat rokok, madu lebah. Contoh lah. Anak ada buat cadangan kat hospital, dia pun pening pun tak, boleh kita haram macam tu. Kita haram, haram. Macam doktor. Doktor sedang kan? Jangan ambil gula. Alternatif tak ada. Homo asur tinggi Kita pening. Tu nak makan apa? Yang ni tak boleh makan. Yang ni tak boleh makan. Lu tak boleh makan. Baik kita duduk kubuk. Jadi, manhaj Islam bila dia haramkan, arak, oh dia buka, yuhilul mutayibat. Oh, mua benar tapi manhaj kita kadang-kadang yang memeningkan kepala masyarakat bila kita haramkan satu perkara kita tak cerita apa yang boleh menggantikan benda haram ni. Ini yani di antara benda yang perlu kita apa fikirkan. فَقَالَ بَعْضُهُمْ in kana fil fi'li al-manhi' anhu ikhlalun bi syartin fi sihhati in kana ibadatan aw nufudhi fil muamalat la in kana aqdar fil muamalat al bi kalau perbuatan itu berkaitan dengan syarat. Mana dia dia berkaitan dengan rukun dan syarat. Contohnya dia tak takbir. Sebab tu apa dia bau-bau ni ada kes juga. Dia terlupa nak duduk dalam khutbah. Dekat mana? Kat perak eee, dekat Perak ke? Maksudnya? Uh, Kuala Lumpur. Dia khutbah sekali lah. Ya? Ada ke? Eh, ha? dia, dia khutbah sekali. Mungkin dia Hanafi dia tabligh sekali je. Ya? Kemudian habis. Kalau kita sebagai ahli fatwa, kita cek mazhab syafi'i, mana dia ikhlas bisyartin, tak sah. Mana dia sebab apa? Dia ibadat. Tapi kalau melibatkan sunat, misalnya, melibatkan sunat, dia meninggalkan perkara-perkara sunat, maka itu tidak ada masalah. Cuma kalau segi fatwa kita boleh up sikit lah. Sebab Hanafi dia tidak syaratkan dua dua kutubah, satu khutbah pun sah dah. Kalau benda tu dah ramai nak kumpul payah, tak apa aja. Tapi dia bergantung pada lima jalan fatwa setiap negeri lah. Hmm, tak ada masalah. Awfi nufudhi. Ataupun dalam muamalat. Nak berlaku transaksi tak? Yang dia jual itu adalah stick yang ada wine. Oh, steak yang lepas buat arak. Kek baru pun ada, ada isu. Kek diletakkan wine. Macam-macam lah. Bola benda lain nak buat wine juga tak tahu siapa. Tapi kita tengok masalah. Memang lepas masak semua buat wine. Masak spaghetti, buat wine. Masak apa-apa saya tengok tu. Loh, wine saja. Tak tahu jadi sedap. Allah Alam lah. Kita tak pernah rasa. Tak tahu kok Kita pergi tempat tempat kita tak tahu. Eh, restoran, duduk hotel ke. Lepas buat wine kita tak tahu. Benda boleh berlaku. Jadi sekarang ni, kadang-kadang bila kita fikir kek-kek yang tidak ada logo halal, ada risiko tu. Satu lagu, satu lagi tu yang yang dia bagi apa? Kek tu nampak orang kata berahi tu pasal dia, dia, dia ada macam dia dipanggil apa istilah tu? Rangi dia tu kan, rangi dia tu. Kadang-kadang dia ambil pada lemak babi. Sebab lemak babi yang paling bagus. Nampak kek ni. Satu lagi aiskrim. Sebab tu pure overseas. Aiskrim kena check betul-betul. Sebab babi yang paling melamakan pencairan tu. Yang dia ambil ikan, lembu, lembu cair cepat. Tapi kalau babi, dia kerah lama. Jadi peniaga-peniaga yang tidak bertakwa atau peniaga yang memang tak Islam, dia akan ambil babi. Sebab nanti kalau air eh rosak, dia orang Tiba-tiba kata lah peti air eh rosak. Dalam tu ada berapa ratus apa ni aiskrim. Jahanam habis. Macam berlaku baru ni. Kis babi masuk Al-Ihsan di Alamanda. Tapi Al-Ihsan tu tak puas tu hak dia lah. Dia lupus seturuh baju-baju tu. Orang main kat guru tak ambil tak apa. Kita cuci lah cara kita. Sebab tu jawi jais Depa kena bahagikan di antara industri dengan kehidupan biasa. Kehidupan biasa ni baju selai RM20, tak apalah. Tu pun boleh cuci lagi. Ini RM20,000. Ni bukan ada lebih daripada tu pun ada rosak sampai 10 juta pun ada. Sebab kita pi samak dengan tanah. Jadi sebab itu, benda ni Masyarakat lah kena tentukan, kita tak ada kuasa apa tapi dari segi logika kita lah kenal lah ada, ada industri nanti dah tak duduk dalam mana contoh lah di, di barat di bukan di barat, di negara Arab dan lain lain mereka praktis lain daripada kita, kita aja ni apa vaksin pun kita dah lawan dah, tak tahu pasal kita lawan atas apa kita tak tahu sebab kita rasa yang, yang bahaya sekali asatizah kita suka ni sebuah benda pada Islam benda-benda yang bersifat kajian tak boleh macam tu. Contohnya, Islam tak mengharuskan vaksin. Tu dia. Kita ni sebab pada Islam. Itu pendapat, fiqah, isytihad. Jangan nisbah. Dan anda pernah dengar satu itu. Yang menisbahkan perniagaan forex. Macam forex ni. Nisbah pada Islam. Tu dia. Semua ni sebuah pada Islam. Dia ada benda yang nisbah pada Islam. Semayang lima waktu. tu. Tapi kalau isytihad kita, saya berpendapat. Contoh dia, Bitcoin harus. Ini merupakan pendapat Islam. Orang oh, apa yang orang faham? Agama. Sedangkan ini isytihad. Nabi larang kita la tunzilu ala hukmillah. Jangan kamu katakan pendapat kamu tu hukum Allah. Hazilu ala hukmika. Tapi kenapa kamu kata ni pendapat saya. Itu yang diperbetulkan oleh Omar. Hada ra'yu Omar. Walaisa ra'ya Allah. Ini kita semua pandangan Islam-Islam. Akhirnya produk. semua sana-sana, lingkup. Uy. Itu yang bahaya sekarang ni. Jadi kita kena akhir, akhir tadi ijtihad saya. Mungkin betul, mungkin mungkin salah. Itu mana kena kena cek. Jadi bila kita buat macam tu, Al Ihsan telah hori 20 ribu. Sedangkan bukan salah dia, bukan dia belah babi, dia babi itu memang alam manda di belakang tu hutan. Terjaya. Jadi tak ada ke kaul-kaul yang boleh meringankan beban Al Ihsan. Mana Syafi'i pun ada banyak pendapat. Ada yang kata boleh guna sabun, Al-Imam Syafi'i ada riwayat yang kata sabun boleh ganti tanah. 20 ribu. Katakanlah kita sebagai guru takmir, kita berniaga. Tiba-tiba anjing main, babi main. Kita nak buang kan kita nak kita nak samak. Masa tu kita nak jadi masak apa? Oh, uh, kita kena duduk di tempat peniaga. 20 ribu. Kalau dia samak, tak sama lah sertu dia panggil. Dia cuci dengan sabun. Macam biasa masuk mesin basuh, masuk basuh, basuh, basuh. Baju pun elok. Tak apalah lah kurangkan harga sikit. Daripada lupus macam tu, tu. Sebab pembaziran RM20,000. Tak aruk. di sini kita kena tengok kekuatan kota. Tapi kalau kita macam manusia basuh. Kita ni bukan peniaga anji sentuh. Kita sama lah. Sebab bukan berkaitan dengan nampak industri apa pun. Kita ada tiga lain baju masuk rumah kita. Kita sama tak ada masalah. Tapi kalau industri, kalau buat macam tu tutup